Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, dalam video kali ini, cikgu akan membincangkan tentang latihan matematik tingkatan 2, bab 5 berkaitan dengan bulatan, Generating Excellence pada muka surat 94 dan 95. Okay, mari kita tengok pada soalan yang pertama. Rajah menunjukkan satu bulatan dengan pusat O. PQR dan STU adalah satu garis lurus. PQR dan STU sama dengan 6 cm. Okay, soalan yang pertama. Cari panjang PQ. Okay, sebelum itu, jika anda perhatikan pada gambar rajah, diberi panjang OR. So, OR merupakan jejari. Okay, masih ingat maksud jejari adalah panjang daripada pusat bulatan sehingga menyentuh lilitan bulatan. Jadi, dalam masa yang sama, kita boleh kata juga OP juga merupakan jejari. OU juga jejari dan OS juga jejari. Okay, soalan tadi menyatakan bahawa PQR sama dengan 6 cm. Okay, kalau tengok kat sini, PQR ni adalah chord ataupun perentas. OQ merupakan pembahagi dua sama serenjang. Jadi bermaksud OQ membahagi PQ sama panjang. Okay, kita tulis dulu kat sini, 6 cm. Dan juga STU juga adalah 6 cm. Okay, tengok pada soalan yang pertama. Soalan yang pertama mahu anda mencari panjang PQ. Okey, seperti yang saya nyatakan tadi, PQ merupakan separuh ataupun setengah daripada panjang PR. So, kita boleh tulis kat sini panjang PQ sama dengan 6 bahagi dengan 2. Maka jawapan dia adalah 3 cm. Soalan B. Panjang ST sama juga, ST adalah pembahagi dua sama serenjang bagi, ST adalah separuh daripada panjang SU. Jadi ST sama dengan 6 bahagi 2. Maka jawapannya adalah 3 cm. Soalan C. Soalan C mahu kita mencari panjang OT. Kalau anda perhatikan dekat soalan, OT merupakan pembahagi dua sama serenjang. Okay, kita boleh keluarkan bentuk tersebut. Jadi seperti ini. Okay, kita labelkan S, T dan O. Okay, panjang S adalah 3 cm. Okay, OS merupakan jejari, maka panjang OS adalah 5. So, untuk mencari panjang OT, kita boleh menggunakan Pythagoras Theorem, iaitu OT kuasa 2 sama dengan OS kuasa 2 tolak ST kuasa 2. Selesaikan. OT kuasa 2 sama dengan OS iaitu 5 kuasa 2 tolak 3 kuasa 2. Ke OT kuasa 2 sama dengan 25 tolak 9 dapat 16. So, OT punca kuasa 2 16. Maka dapatlah 4 cm. Okay, jadi panjang OT adalah 4 cm. Okay, selesai soalan yang pertama.